Azila binti Pardi, Nur Zakiyah binti Dahlan, Nur Adila binti Munif, Nur Amalia Izzati binti Roslin, Nur Ashila Alia binti Zulkifli, Nur Atikah binti Muhammad Ali, Nur Azlina binti Muhammad Anwar, Nur Fatimah binti Muhammad Nasir, Nur Hazwani binti Hasan, Nur Husnina Shahira binti Ruslan, Nur Shahidah binti Muhammad Zabil, Nur Shahidah binti Zabri, Nur Wahidah binti Murhimin, Nuraini binti Tarmizi, Nur Syazwani binti Khalid, Nurul Aini Asmira binti Muhammad, Nurul Atikah binti Ibrahim, Nurul Liana binti Muhammad Kadir, Nurul Munirah binti Mat Fauzi, Nurul Nadia binti Rahim, Nurul Shahira binti Rahman, Nurul Syazwani binti Zakaria, Rafidah binti Jumain, Roshafiza binti Muhammad Arif Fazilah, Rozaimah binti Ismail, Syazwa Syazlin binti Syaharuddin, Siti Asma binti Muhammad Romzul, Siti Khadijah binti Mana, Siti Masnur Zulaikha binti Zulkifli, Tinas anak lelaki S. Shanmugam, Viman Raj anak lelaki Bala Chandiran, Yip Zikin, dan Ziana binti Zainuddin, Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Anwar bin Muhammad Safar di atas kesudian beliau menyempurnakan penyampaian anugerah. Kalau Tuan Pikat Kenari jangan patahkan batang jerami, convocation ke-10 bakal diakhiri. Tahniah dan syabas daripada kami. Bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita, kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Sidang hadirin sekalian, demikianlah berakhirnya acara penyampaian diploma kepada graduan-graduan Politeknik Tuanku Sultan Abahiyah bagi sesi Disember 2013 dan Jun 2014. Sekalung tahniah dan setinggi-tinggi penghargaan kami ucapkan kepada semua. Semoga kejayaan para graduan pada hari ini menjadi perangsang dan inspirasi kepada pelajar-pelajar yang masih menuntut di sini untuk terus maju. Tidak lupa, ucapan tahniah dan terima kasih kepada semua ibu bapa yang banyak berkorban dan memberi dorongan kepada anak-anak demi kejayaan mereka. Sebagai tanda terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Anwar bin Muhammad Safar, majlis mempersilakan Yang Berusaha Meja Kehormat Muhammad Noor bin Shahuddin, Pengarah Politeknik Tuanku Sultan Abahiyah, untuk menyampaikan cenderahati. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Thank you.
hadirin dan hadirat sekalian, Majlis Convocation ke-10 Politeknik Tuanku Sultanah Bahiyah kini tiba ke penghujungnya. Bagi pihak seluruh warga Politeknik Tuanku Sultanah Bahiyah, sekali lagi merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berbahagia Dato' Anwar bin Muhammad Safar di atas kesudian beliau menghadiri dan memeriahkan majlis pada hari ini. Sebelum mengakhiri majlis, hadirin dan hadirat sekalian dipohon berdiri untuk sama-sama menyanyikan lagu Negaraku. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusaha Meja Kehormat Muhammad Shnoi bin Shahuddin, Pengarah Politeknik Tuanku Sultanah Bahiyah, mengiringi Yang Berbahagia Dato' Anwar bin Muhammad Safar untuk meninggalkan Dewan. Mengundi kehormat didahului dengan pembawa Cokmar Politeknik Tuanku Sultanah Bahiyah.